由反对找艺文书法行动联盟 CIRCUT 所主办的全国找艺文大集会今天登场。那虽然昨天前往董校总裁场的马来组织一度扬言他们今天也会到大集会去采场，但是在主办方他们大方迎接马来组织代表并且安排他们坐在特别座位的情况下呢，大集会最终是并没有发生任何不愉快的事情的。而在台上，六名来自不同领域的代表则受邀发言，过程当中代表们的不少言论啊，都获得了台下出席者的共鸣，更报以如雷贯耳的掌声。Pendidikan kita di dalam negara ini adalah dari rakyat untuk rakyat。教育来自人民，也是为了人民。马来学者达祖丁今天在全国找艺文大集会的致辞环节上再三强调，替国家教育课纲做主的是人民，而不是政府。因此，当政府准备把一项课程纳入教育课纲时，就必须要把人民的意见考虑在内。达祖丁还以一所房子内的主人和管家来形容从政者在制定决策时所扮演的角色。Kalau penjaga rumah kita,yaitu wakil rakyat, tiba-tiba dia pun nak kata, mari kita sewakan rumah ini, buat homestay. Boleh ke tuan-tuan? Tak boleh lah. Rumah tu bukan kamu punya. Kamu duduk situ kontrak 4 tahun setengah. Jadi kalau kita ubah rumah tadi kepada pendidikan Malaysia, pendidikan, soalan yang kita nak tanya,Kurikulum pendidikan Malaysia siapa punya tuan-tuan? Rakyat punya.打从找艺自风波在七月份爆发之后，事件延烧至今，已经不再是单纯的涉及教育，而是挑动大马社会敏感神经的族群议题。对此 ，CIRCUT 总秘书阿伦把烧起这场风波的苗头指向了教育部。Yang peliknya, semasa isu ini keluar, straightKPM anggap isu ini adalah isu pertawaman, isu ini adalah isu orang Cina. Kita harus ada mesyuarat dengan siapa? Dengan Cina, dengan India, dengan Sabah, dengan Sarawak dan dengan saudara-saudara Melayu saya. Betul tak? Mana boleh kita dapat satu penyelesaian tanpa kawan-kawan Melayu saya?在历时三小时的集会上，主办方邀请了来自不同单位的代表轮流上台发言。其中来自东马的土著组织代表声明，他们并不反对非穆斯林学习找一字，但不应该是以强迫的方式推行。Kami bukan membantah anda belajar Jawi. Saya rasa orang India dan orang Cina juga, saya rasa tidak pernah memaksa bangsa lain untuk belajar bahasa mereka. Sekiranya anda belajar dan besar di sekolah mereka, ini kerana ibu bapa anda yangrela untuk berbuat demikian. Saya boleh berkomunikasi dalam bahasa Mandarin. Tui, wahui siap wahai. Okay, watuk. Watuk kau liu nian cik.至于经常在不同课题给出犀利点评的人权律师希蒂卡辛则提到，我国的教育政策之所以无法获得民众的信任，追根究底是因为政治人物将他们的政治利益凌驾在国家利益之上。